channel. Okay. Hai, Assalamualaikum. Ini saya akan unboxing coki-coki edisi Hot Wheels dan Barbie. Okay. Ini adik saya. Nama dia Irina Maira. Jadi saya akan unboxing coki-coki Barbie dan Hot Wheels. Budak ni. Okay. Jadi nangkas nak dekat sini. Okay. Jadi saya akan unboxing coki-coki ni. Sebelum saya buka, korang jangan lupa subscribe. Okay. Thank you sampai dah subscribe. Okay. Jadi mana pentingnya? Kejap guys. Aku ada pakai topi. Kita buka dulu . Aku ada pakai topi. Aku apa? Ada pakai topi. Sana. Yes. Ini ada gambar mainan. Ini ada gambar. Yeay. Dah buka dek. Jadi inilah saya beli yang coklat punya. Okay, jadi kita akan tengok dalam dia. Sabar dek, itu belum lagi. Adik jangan ambil air dah. Stok air mana? Air. Sekejap guys. Kejap. Oh, okay. Yeay. Dalam dia. Dalam dia. Jadi kita akan buat sini. Oh. Sabar. Oh, ada berapa ni? Oh, banyaknya. Kat sini dia ada kata tak berapa guys. Kat sini ada tak ada kata. Enggak ada. Enggak apa-apa. Tak ada apa-apa, okey. Kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, ada 12. Yeay, ada 12. Ni kalau ada 24. Yeay, jadi dia pun nak buka. Kita buka satu-satu dulu . Di sini nanti kita buat video yang ini, okey. Jadi kalau jangan lupa subscribe dia baru saya akan buat seterusnya. Terima kasih. Jadi kita buka lah. Adik ada putih. Sekejap guys. Kesian dah. Sabar. Okey, jadi kita akan bersih. Okey, paket yang pertama. Apa ni? Ambil kat sini. Ini mana tadinya? Ini guys, katanya. Jadi kita simpan dulu. Kita buka yang seterusnya. 45. So, ni kita simpan sini. Kita buka yang okay guys. Sekejap. Okay, ni pula. Okay, deng. Dalam dia mesti ada semua tu. Mesti ada dua. Ikat ni. Ikat dia tadi on. Okay, dah 2. Untuk ini dah 10. Ini pula. Sini. Aduh. Tak kena. Yeay. 15. Dari 3. Oh, 4.
Alamak, dia tak ada. Okey. Adalah. Tengok-tengok. Ini pula. Tapi ni saya takkan scan guys. Saya takkan apa. Cuba main dia punya permainan. Okey. Sebab saya belum ada lagi dia punya tu. Sorry. Nanti semua saya akan download lah. Subscribe dulu. Aduh, kenapa dia melekat guys? Oh, melekat ni. Nampak. Okey. Ini rusak dah saya buat. Jadi, yang seterusnya. Kita kena buat daripada bawah sebab kad dia memang dekat bawah. Ish. Lagi satu. Dalam tu memang ada macam tu. Ni ada bawah ni. Tak kira. Nanti dulu. Okey. Oh, ni baru saya boleh rasakan. Lagi berapa ni? 1, 3, 4. Ada 4 lagi. Ya. Enggak keluar. Sabar. Okay, tak apa. Dia paksa kita paksa dia. Tak apa. Dia tak boleh keluar. Tahu. Lagi 2. Lagi 3. Oh, betul lah ada 3. Sorry guys kalau video ni lama sangat padahal saya yang bosan je tak buat pun. Maaf ya. Wow! Dapat 2. Alhamdulillah. Dapat 2 guys. Wow. Satunya. Nanti. Sabar. Apa banyaknya? Saya tak pernah dapat 2. Apa banyaknya? Saya pernah dapat 1 je. Wah, banyaknya. Kakak banyaknya, Kak. Banyakkan. Sebab saya baru first time buka banyak sini. So. Sekarang mesti 13 lah sebab tadi ada 2 kan tadi. Ada 1. Jadi kita akan 13. Banyak. Tantap. Kotak yang ni pun ada 2. Apa tu nak makan? Nak makan ke? Sekejap guys, adik saya nak makan tu. Nak kena buka untuk dia. Okey dah. Sorry guys, lambat sikit. Banyaknya. Ada lagi 1 guys. Okay. 2. Alhamdulillah.
Okay, yang pertama kita dapat kad Barbie. Wah, dia punya baju Baju apa ni? Macam kasawan apa ni? Apa tak? Itu yang pertama. Yang kedua, kita dapat apa guys? Kita dapat baju dia pakai print. Okay, Barbie. Bila dapat Hot Wheels ni? Bosan lah. Cik, baru buka 2. Barbie lagi. Ini dia dapat apa ni guys? Apa ni? Nak. Tuh, nanti sabar. Okay, ni pula. Ini dah ke berapa ni? 1, 2, 3. Yang ketiga guys. Ini yang keempat. Yeay, dapat Hot Wheels. Apa ni? Wah. Tengok. Tengok. Tedeng. Ni. Jadi, yang kelima, kita dapat Hot Wheels lagi. Track card. Sorry guys kalau video ni lama sikit. Ni pula kita dapat Blitz Speeder. Apa dah? Blitz. Apa ni? Siapa yang tahu sila komen ke bawah. Terima kasih. Makan satu-satu dek. Okay, ini yang sama kan? Oh, lain guys. Ini ringan. Lagi kita dapat alah, sama. Tak apa. Ada banyak lagi. Sama. Harap-harap tak sama. Tolonglah jangan sama. Orang kata jangan sama, dia lagi sama. Harap-harap Barbie ni tak sama. Yeay, tak sama. Dia pakai blouse ke apa ni? Wah, macam baju Cinderella. Oh, Nikki. Tinggal lagi tu guys. Dia lawan. Dan paket yang terakhir. Malas nak buka ni. Sama. Lambatlah, cepatlah sikit. Sama juga guys. Nikki. Tapi tak apa. Saya pernah dapat 3 bidang dia tu. Sabar. Sabarlah wahai adikku. Dulu banyak betul plastiknya. Saya mau adakah sudah tiada. Jadi kita akan semak balik guys. Tebal juga. Tak lupa sangat. Lalu kita dapat angkasa wen. Ini pula kita dapat dia pakai baju apron. Ini dapat 2. Ini jelaskan. Ini apron. Ni sama. Ni di lomba tu. Nikki kita dapat 2. Ni. Sorry guys kalau tak jelas. Yang ni. Ini. Dan terakhir yang ini. Jadi sorry kalau saya buat video lama. Jadi
Saya pun paling sekejap dalam 10 minit macam tu lah. Tapi sekarang dah 15 minit. So, jangan lupa subscribe, comment, share and like. Bye-bye. Terima kasih kerana menonton.